mana eh nak kata GrabFood? Lama aku tanya nak kata GrabFood ni ke mana, dia kata bagus. Detail lah sikit, jangan buat perlu. Kalau nak kata GrabFood, mudah lah. Mula-mula kali mungkin ada CSM. Lepas tu kena ada director IC ataupun IC pemilik SSM tu. Lepas tu kena ada bank statement header. Lepas tu kena ada apa ni, menu kedai lah. Kena ambil gambar menu kedai tu. Dalam bentuk apa tu, antara dalam bentuk PDF lah. List menu, gambar menu di kedai. Lepas tu kena ambil gambar depan kedai. Dia panggil storefront photo, gambar depan kedai. Lepas tu kena ada apa ni, image. Lepas tu kena ada apa ni, alaga poster lagi. Hero image ya. Gambar hero image, gambar makin ni kok menarik lah, kok jadi trademark kedamu. Pada soalnya kena ada tu apa ni, logo kedai. Logo kedai ni kalau tak ada boleh buat lah, senang je, simple je logo kedai. Tu je lah, tak perlu. Mudah je. Kalau detail nak tahu, perlu kena contact sahabat-sahabat aku lah, Pak Urut, pendaftaran GrabFood di Kota Baru lah. Tengok di komen lah, komen eh. Tu je lah, senang je.